So macam mana video tadi? Ngaman. So video ni special buat kepada semua peminat G-Shock dengan peminat Gundam. So sebelum tu kita intro dulu. Let's go. Alright, Assalamualaikum guys. Welcome back to Belispi channel. Kembali lagi bersama aku, Khairul Hamzah bin Ibrahim. So macam biasalah, kepada sesiapa yang belum subscribe, sila tekan butang subscribe dan jangan lupa tekan butang loceng, okay? So untuk video kali ni kami ada keluarkan satu design baru daripada Belispi. So semua orang mesti tahu kan, mesti kenal kan Gundam yang famous gila, which is Gundam ni memang Gundam klasik, iaitu Gundam RX-78. Tapi Gundam ni dah bosan sangat dah. Dah design ni pun kami dah pernah buat dah dulu. So kita orang tak nak fokus sangat dekat Gundam RX-78 ni, dia dah memang legend lah bagi aku. Gundam RX-78 ni dah legend sangat. So kali ni kami ada buat satu design baru, iaitu Gundam Barbatos. Okay, so apa beza dua Gundam ni? Banyak beza dua Gundam ni, which is Gundam yang RX-78 ni memang of course lah klasik gila, semua orang tahu Gundam tu. Tapi Gundam Barbatos ni, yang paling beza adalah dari segi design, color dan juga karakteristik dia. Memang lain, memang totally lain. And Barbatos ni design dia lagi jahat berbanding daripada RX-78 ni. So sekarang aku cerita sikit lah history about Gundam Barbatos ni, okay? Gundam Barbatos ni dia dari siri anime Iron Blood Orphan. And so karakter ataupun watak utama dia dibawa oleh Mikazuki. Dan Mikazuki ni adalah pilot Gundam Barbatos ni. ASWG-08 Barbatos ni adalah salah satu unit daripada 72 Gundam yang diproduksi dan pernah digunakan pada era Calamity War dalam sekitar 300 tahun yang dulu. Ini diorang punya sejarah Gundam diorang. So aku tak nak explain pasal sejarah diorang, aku nak explain about the Barbatos ni. So Barbatos ni dia berasal daripada bahasa Latin, iaitu Barbatus. Dulu nama dia Barbatus. Ini daripada bahasa Latin lah. So maksud Barbatus ni adalah berjanggut. Dia maksud dia berjanggut. So kenapa dia berjanggut? Kalau korang tengok daripada design awal Barbatos, daripada design form first dia hingga ke form terakhir dia, iaitu final form dia, dia ada macam satu potongan merah dekat dagu dia tu, which is dia seakan macam janggut. So dia ada ciri-ciri macam tu sikit lah, ciri-ciri janggut dekat dia punya macam tu. So itulah antara sebab dipanggil Barbatos. So Barbatos ni dia ada perubahan sebanyak 6 kali. Maafkan saya. Dan final form dia, iaitu form yang terakhir, iaitu form ke-6 ataupun perubahan yang ke-6. So final form dia adalah Barbatos Lunus Rex. So Lunus Rex ni dia seakan-akan macam ciri-ciri naga sikit. So sesuai lah dengan jam yang Belispi akan keluarkan design baru ni. So dia ada ciri-ciri naga dekat jam ni. Okay, macam korang nampak dekat jam ni. Okay, aku buka jap. So kalau macam korang nampak dekat sini, jam ni lawa tu. So jam ni kita orang menggunakan jam NB7. So jam ni memang agak rare. So kalau korang nampak dekat sini, dia ada satu karakter Barbatos dekat sini dan juga belakang dia dililit dengan naga dia. So dia macam ciri-ciri, bukan naga dia lah, ini macam karakteristik daripada Barbatos ni. So macam korang nampak dekat Barbatos ni, ini bukan final form terakhir ataupun final form Barbatos. Ini adalah form yang ketiga. So dia tak nampak macam kuku kat tangan dia kan. So kalau final form lupus dia ada macam kuku naga tau. So memang itu memang lawa lah. So kalau korang nampak, dia macam ada tekstur glossy dengan matte tau. So memang quite interesting. Lepas tu korang nampak dia ada macam, kita orang akan kekalkan daripada original band ni, iaitu NB7 ni ada macam tekstur petak-petak dekat band ni. So paling aku suka dan paling rare dekat sini adalah, of course design dia memang rare lah. Memang korang takkan jumpa design macam ni. Antaranya adalah button G dia. Button G ni warna emas, kau tahu tak? Emas chrome. So memang kena dengan ciri-ciri Barbatos ni, yang macam kemas-emasan. So kalau korang nampak dekat faceplate dekat jam ni, dia agak minimal dan dia ada satu logo organisasi dorang, iaitu Tek Kadan, nama organisasi dorang. So dekat gelas dia warna hitam dan juga ada tulisan warna emas. So memang limited gila. Backlight dia, kalau korang nampak dia ada macam logo bukan logo lah, ni kepala Barbatos lah, kepala Barbatos. Dan kalau korang tengok dekat band dekat jam ni, dia ada satu tulisan Jepun, iaitu maksud dia Mobile Suit Gundam dan juga Iron Blood Orphan. Ni nama tajuk cerita dia lah. So korang nampak dekat sini dia ada kod
ASWJ08. Okay, kod ni setiap Gundam, semua Gundam ada kod dia tau. Diorang ada kod tersendiri. So ini untuk kod bubble toss ni. Untuk backcase dia memang ini favourite aku lah, backcase dia. Dia ada satu kepala bubble toss ni, dan sebelah kiri tu dia ada macam dekat band ni, dia ada tulis Mobile Suit Gundam dan juga Iron Blood Orphan. So memang agak limited. So by the way, design ni adalah design fan art daripada Beli Spree. Sebenarnya kita orang ada banyak gila design Gundam-Gundam yang lama. So ini adalah design premium yang dibuat oleh Beli Spree. So memang agak rare. And of course, kalau korang ada sebarang idea ataupun korang ada suggestion untuk kami design ataupun design apa-apalah yang korang nak, korang boleh suggest dekat komen bawah. Korang boleh beritahu kat kita orang. Mungkin kalau kita orang ada masa, kita orang boleh buatkan khas untuk viewers kita orang. Sila komen kat bawah, okay? Okay, so lastly, kalau korang suka video ni, tolong share dan tekan butang subscribe dan jangan lupa tekan butang loceng, okay? Dan setiap subscriber korang amat bermakna bagi kami dan amat bermakna bagi aku, dan kita orang pun lagi lagi semangat nak buat konten-konten yang lagi menarik untuk korang, okay? So please stay tuned dan always support Beli Spree. Thank you so much, dan itu je. Assalamualaikum dan ciao.